Hey, I'm Chuck. If you're bringing badness back, you're out of luck. Chuck, ain't no kung fu fighting doc, his name is Chuck. Chuck, you'll never break or take him down, he's too tough. He's a chicken. You'll never see him hit the deck when things get rough. Chuck, chicken. Better say he's pretty cool, born as on invincibles and superheroes, world in one, our favorite son. Cepat sikit, cepat! Alamak, janganlah, tembak dia dah! Tumpukan Rhino! Ular getah! Sekali lagi awak rosakkan rancangan saya, ayam tak guna! Sekali lagi, Chuck Chicken, penjaga bandar, telah buktikan kesungguhan beliau untuk menegakkan keadilan dan mengusir semua penjenayah berbahaya keluar dari sini. Memang tidak dinafikan lagi, ayam ini ialah pewira kegemaran Pulau Rocky Perch. Pewira kegemaran Pulau Rocky Perch? Sementara saja. Semuanya bakal berubah. Saya akan jadikan ayam tu burung yang paling dibenci di seluruh bandar. Tapi tu Chuck Chicken. Apa ni ayam tak guna? Jangan tembaklah tak guna. Itu cyborg. Saya cipta dia supaya nampak sebiji macam Chuck. Dia diprogramkan untuk buat pelbagai jenis jenayah. Semua orang akan fikir itulah Chuck. Rupanya macam Chuck, tapi dia tak ada telur ajaib. Dia tak perlukan telur ajaib. Dia ada senjata. Banyak senjata. Tapi cyborg tuanku ni dah bersedia ke untuk beraksi? Saya cuma perlu selaraskan suara saja. Saya akan rompak bank bandar. Saya Chuck, perosak dunia dan musuh rakyat nombor satu. Tengok, ayah. Itu Chuck, penyelamat bandar ni. Betul tu, nak. Jom, mari kita pergi jumpa dia. Chuck, boleh awak sign autograf ni? Eh, nenek, bagi semua duit awak. Bagi cepat, cepat. Tolong, saya bagi apa-apa saja awak nak. Itu Chuck, penyelamat bandar ni. Dia akan tolong saya. Tolong, saya takkan buat lagi. Tolong jangan apa-apakan saya. Terima kasih, Chuck. Bagi saya beg tu. Tapi Chuck sepatutnya orang yang baik. Apabila bandar dilanda dengan pelbagai rompakan dan jenayah yang kejam malam tadi, Encik Mayor telah mengarahkan polis dan juga tentera. 4 bank telah dirompak sekali dengan sebuah museum dan 1 gerai burger. Jumlah mangsa telah meningkat sebanyak 400 dan 12 gaya rambut telah dirosakkan dengan teruk. Apa dah berlaku ni? Siapa dalang di sebalik semua ni? Saya akan cari dia. Kelajuan Cheetah! Sesiapa pun dia, satu bandar kecoh dibuatnya. Chuck, awak tertinggal barang ke? Apa? Ya, telur saya. Awak ada nampak di mana-mana? Telur awak? Awak bawa sekali tadi. Lawak betul lah. Awak ingat awak tu kelakar sangat? Sebenarnya, janganlah terasa pula, Chuck. Chuck, awak dah gila ke? Kenapa dia tiba-tiba macam tu? Perkara yang paling mengejutkan sekali ialah orang yang bertanggungjawab bagi semua jenayah ini ialah tokoh yang paling popular di bandar, Chuck Chicken.
Chuck? Chuck memang dah gila rupanya. Kita mesti tahan dia sebelum terlambat. Tumpang tanya tuan-tuan semua. Awak tahu siapa dalang di sebalik semua rompakan ni? Awak ingat awak ni kelakar ke? Ini semua kerja awak. Tapi mesti ada satu kesilapan. Perisai Armadillo! Ini 290. Tak ada kesan ayam tu. Kami akan terus mencari. Over. Kenapa semua orang benci saya? Dan kenapa polis nak tangkap saya pula? Polis masih lagi berusaha mencari Chuck yang telah bertukar dari seorang perwira kegemaran bandar ke penjenayah yang paling dikehendaki. Semuanya mengikut rancangan. Kenapa polis nak tangkap Cyborg tu? Kesian dia. Dia baik. Berkilat pula tu. Yang bab lawan ni mereka masukkan Chuck yang sebenar. Kalau macam tu? Menyusul bencana terkini yang disebabkan oleh Chuck Chicken, pihak tentera telah dihubungi untuk menangkap si ayam yang sebelum ini merupakan model contoh bagi pemuda-pemudi seluruh bandar. Ambil ni. Hei, mana pula dia dah pergi? Saya tak tahu berapa lama lagi saya boleh tahan semua ni. Semua orang nak tangkap saya. Flake, nasib baik awak ada kat sini. Dah tak ada jalan keluar, Chuck. Saya datang ni untuk tahan awak. Flake, apa yang awak cakap ni? Saya tak buat apa-apalah. Awak tak tengok berita ke? Awak yang buat semua perkara buruk ni. Bukan saya lah, Flake. Percayalah cakap saya. Cepat pun tangkap dia. Dan jangan fikir nak gerak sikit pun, cik adik. Susah saya nak percaya Chuck yang akibatkan semua perkara jahat ni. Dan saya tak percaya semua orang fikir dia ialah perwira sebenar. Huh? Hey, tengok mereka berdua. Apa mereka nak buat tu? Awak dah selesaikan Cyborg tu? Ya, Yang Mulia Tuanku. Kami baru saja nak buang dia dalam tong sampah. Kesian dia. Patutnya dia dapat dikebumikan dengan betul. Diamlah, tak guna. Dia cuma sebuah Cyborg. Tugasnya dah selesai. Dan sekarang kita harus musnahkan dia. Ini sebuah robot. Chuck tak bersalah. Kita mesti tolong dia. Saya harapkan yang terbaik dari awak, Chuck. Percayalah saya, Encik Mayer. Bukan saya. Bukan awak. Seluruh bandar nampak awak dalam TV. Rakyat tak ingin awak di sini, Chuck. Semua orang bercakap tentang Dee. Dialah perwira bandar yang baru. Dee? Saya pasti dia yang menyebabkan semua ini. Saya perlukan telur saya. Saya dapat buktikan saya tak bersalah. Telur awak? Lupakan. Ayam yang tak kenang budi. Flick! Awak kena tolong saya. Apa yang berlaku sekarang ni? Maaf saya tak percayakan awak, Chuck. Saya dah tahu hal sebenar. Diciptakan cyborg yang seiras dengan awak. Buat satu bandar bencikan awak. Dan buat awak hilang pekerjaan. Sebuah Chuck cyborg? Cepat, Chuck. Awak mesti beritahu semua orang hal yang sebenar. Terima kasih, Flick. Putaran Mo! Ubah suai cyborg? Tak ada masalah. Dengan sedikit perubahan pada software, saya boleh ubah personalitinya. Mereka akan anugerahkan pingat kehormatan pada Dee. Siaran langsung malam ni. Itulah waktu yang paling sesuai untuk beraksi. Dan malam ini, sebagai mayor di Pulau Rocky Perch, inilah penghormatan untuk menganugerahkan kehormatan tertinggi di bandar kepada Yang Pang Terhormat dan Mulia, Dee. Beliau mengakhirkan semua ugutan yang diakibatkan oleh Chuck pada bandar kita. Sila ke hadapan, Cik Dee. Rakyat yang dikasihi. Saya rasa begitu bangga kerana berjaya mengalahkan penjahat bernama Chuck. Chuck? Saya bukan Chuck. Saya sebuah robot yang diprogram oleh Dee. Awak yang cipta saya. Ayah.
Itu semua bohong belaka. Saya rakam segalanya dalam hard drive saya. Oh. Ingat semua ni? Saya cipta dia supaya nampak sebiji macam cap. Dia diprogramkan untuk buat pelbagai jenis jenayah. Semua orang kan fikir itulah cap. Boleh tahan, bro. Tangkap dia. Saya nak musnahkan cap, tapi sekarang ada dua pula. Tu je awak boleh buat. Jangan kasih dia terlepas, bro. Tidak, tidak, tidak. Ah!